Man sanna fil Islam sunnatan siyatan Fa'alaihi wizruha wa wizru man amila biha Siapa yang memulakan dalam Islam sunnah yang salah Buruk Dia tanggung dosa dan tanggung dosa orang yang ikut dia Benda salah mufti pergi kata betul Pakat orang nak buat jahnam Sampai akhirat Begitu juga iman keempat tuan-tuan. Kita dalam agama disuruh taat kepada ulil amri, pemerintah. Alal mar'i muslim as-sama wa at-ta'ah. Ma yu'mar bi ma'siyatin fa idza umira bi ma'siyah sama wa ta'ah. Kepada setiap orang muslim kena dengar dan taat selagi mana dia tak suruh dalam benda maksiat. Kalau dia suruh dalam benda maksiat tak ada dengar dan taat. Apabila pemerintah suruh kita ikut Macam Quran dan hadis Dia tidak maksiat Wajib taat Tak taat Dah lah salah tang sunnah Salah pula tang taat Satu lagi berdosa Berikutnya Semua imam Bukan imam saja saya nak kena sebut Mufti dan imam sama Saya dengan tuan-tuan sama pakar pakat ambil gaji belakang Dosa sama kita ni. Kita ambil gaji. Tiba-tiba kita buat tak sama macam hak orang suruh. Hak disuruh tu pun betul pula. Kalau hak disuruh tak betul, kita makan gaji dia suruh kita menari, tak betul kan? Disuruh kita ikut macam hadis. Kita tak mau. Tapi gaji kita ambil. Agak-agak apa hukum gaji yang kita makan? Dari segi syarak. halal dan haram dia lah kan orang suruh kita jadi imam tu supaya imam buat macam hadis nabi kita tak mau tapi kita ambil orang bagi gaji kat mufti supaya mufti ajak benda betul dia pergi ajak benda karut dia tak buat dia pergi duduk main pergi buang masa kerja dia tak buat dua pergi ambil kesenangan untuk dia kan? apa hukum gaji dia makan saya cakap untuk diri saya lah tuan-tuan pun boleh tumpang jugalah jadi tuan-tuan mungkin lebih lebih amanah pada saya lah lebih, lebih bagus daripada saya tapi saya satu ingatan kan, ini semua benda yang saya rasa kita kongsi bukanlah saya panggil iman imam ni untuk kita tegas saya semua kalau boleh semua lah keluarga iman keluarga kasih sayang kita sebagai orang muslim saya tahu bila saya main perlis ni Salah satu lep, sebab Bukan Tok Imam tak nak ikut sunnah Semua Tok Imam saya tu Nak ikut sunnah belakang Tak ada Tok Imam Tak mau ikut sunnah Tak ada Kalau wahabak tu tak ada Tak ada Cumanya kadang-kadang Dia -kadang, pun tak bagi faham Betul eh Jadi orang tak habak bagi elok Ataupun orang tak cerita bagi habis Orang duk suruh buat saja Jadi Tok Imam tak jelas ha, Jadi jelas Kedua saya nak Berikutnya saya nak minta maaf berlakunya lambat khutbah saya tahu tuan-tuan akan sebut khutbah lambat ke lah ni bukti baru ni lah khutbah lambat ni memang pertama salah satu sebabnya ada beberapa kelemahan lah kerana kita cuba buat khutbah sendiri dan kita tak ambil khutbah luar tapi saya akan atasi benang ini dengan segera dan saya akan kembalikan pada tempat khutbah yang lama dengan sebabnya kerana kita cuba buat khutbah di perleh dan kemudian kita punya kita cuba jauh kerana dia tu hak rumi tu cepat dia nak pergi ke jauh tu lambat kalau tuan-tuan setuju kata nak suruh saya tulis dalam rumi, memang cepat lah. Tapi susahlah pula kan. Mana lebih senang tuan-tuan, jauhi ke rumi? Jauhi lah. Ya? Tapi kadang-kadang kalau ada perkataan hak baru sikit tu, jadi kacau sikit tak? Ha? Lah. Ada sekarang ni Tapi minta maaf. Tuan-tuan bagilah masa pada saya dalam seminggu dua ni, supaya saya nak pusing tempat cetak yang lain yang lebih cepat. Ha? InsyaAllah. Tadi saya pun bincang panjang Ustaz lah. Saya tahu tuan-tuan akan -tuan tanya tu Minggu ni pun saya tengok hari ni kita suruh buat khutbah lagi. Masih lagi lewat. Khutbah tu ada ada pun masih lagi. Bila dia nak pergi ke proses nak jauhi tu dia tetap lambat. Kita hantar pergi dia dia, dia hantar mai ke pejabat mufti lambat. Orang nak mai ambil pun lambat. Memang tuan-tuan saya tahu tuan-tuan lebih baik yang tuan-tuan hantar pergi pada tuan-tuan kan. Memang pahanan kita akan cuba balik Suruh hantar balik lah tuan-tuan saya pun kadang-kadang suka juga main ambil buat mufti boleh juga duduk sembah. Kadang, kadang Tapi tak apalah kalau nanti kita hentak balik. Cuma kali ni tak apalah mana. Ha. Tapi yang penting yang pas ni dan insya-Allah khutbah tu kita akan selesai. Dan kemudian saya saya min, mungkin kemungkinan saya nak buat dua edisi lah Jawi dan Rumi. Pasal saya tengok tengok Jawi ni menyebabkan orang apa? Budak-budak muda tak baca Habis-habis tu tak atas mimbar tu tak apa baca lah. tapi tak apa. Ha, masih banyak. masih saya buka. Tuan-tuan sebelum makan ni saya buka kuih satu hitam satu makan saya buka pada sesi soal jawab kalau tuan-tuan ada benda nak ditanya ya sila ya. Yeah. Boleh juga aku tubah masuk dalam web tapi adakah semua imam menggunakan website? Ha, nah. ah, depa kena guna internet saya takut tak imam pun takut <laughs> nak buka internet pun tak tahu nak tekan tahu nak kacau. <laughs> Pakde <Deng> guna internet. <laughs> Pakde tak guna internet. <laughs> yang tidak ada selawat. Ya, saya, saya akan masukkan selawat tapi saya nak cerita pasal selawat. Para ulama di kalangan ulama ada yang Nabi sebenarnya dalam khutbah Nabi Nabi tak pernah lah kata rukun khutbah berikut-berikut tak pernah kata. Tetapi setelah mereka perhatikan banyak pula khutbah Nabi yang kadang-kadang ada selawat. Banyak juga tempat ada selawat. Dan Nabi yang pentingnya dia memang membuka khutbah dengan memuji Tuhan kan dan bersyahadah kan kemudian sebahagian menyebut selawat sebahagian para ulama menyebut tak disyaratkan selawat yang penting khutbah ni ialah mesti adanya nasihat itu ini kebanyakan uh, menyebut hal yang semekat maksud yang penting apabila satu orang bangun buat dua kali nasihat duduk memenuhi lah khutbah jumaat tapi untuk mengelakkan salah faham oleh kerana jadi kita buat atau bukan salah faham dari segi sunnahnya atoklah bagi ada dari segi selawat tu, patutnya dia ada. Cuma kadang-kadang -kadang saya hilangkan, zat, Supaya orang boleh faham. Bukan wajib selawat tu. Tapi sekarang ni kalau tuan-tuan ni. Dan kadang-kadang bila saya suruh masukkan balik tu. Ada yang dia kawan bahagian tulis tu. Dia cuai sikit. Dia tak masukkan. Uh, tapi sebenarnya tuan-tuan selawat. Tuan, tuan selawat pada kutubah yang pertama. Tuan-tuan selawat masa sebut nama Nabi SAW. Ha, kan? Sengah orang tu dia faham bila dikatakan doa tu mesti doa Allahumma ghafiril muslimin wal muslimat. Sebenarnya dengan apa lafaz dia berdoa kepada kaum muslimin. Astaghfirullah li wa lakum. Aku memohon keampunan untuk aku dan kamu. Apa dia, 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 ampunan tu? Ha. Tapi tak apalah kalau tuan-tuan rasa itu kurang jelas, kita bubuh lagi jelas. Ha. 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 Tapi bagus untuk kita tahu fiqh yang berbagai-bagai. Ha. Ya.